untuk Las Gate Seruan tutup tahfiz itu? Pertama sekali, apa juga seruan untuk menutup tahfiz ini, mereka harus jelas bahawa kuasa yang berkaitan dengan hal ehwal agama adalah kuasa mutlak Majlis Raja-Raja dan pihak berkuasa agama negeri-negeri. Apa juga keputusan, mereka harus merujuk kepada Majlis Raja-Raja. Kerana institusi tahfiz ini berdaftar di peringkat Majlis Agama Islam Negeri-Negeri dan juga Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri. Saya rasa hujah yang diletakkan untuk menghapuskan ataupun nak menutup sekolah tahfiz ini tidak kuat. Bahkan bagi saya amat dangkal sekali, kerana pandangan mengatakan bahawa dia tidak mampu untuk melahirkan generasi baru Islam yang baik dan seimbang. Saya rasa sebab itulah lebih baik memfokuskan kepada memperkasa apa yang kerajaan sebelum ini telah pun laksanakan ataupun telah pun gubal, iaitu dasar pendidikan tahfiz negara. Di bawah dasar pendidikan tahfiz negara, kerajaan Barisan Nasional terdahulu telah pun merangka satu blueprint yang jelas. Bagaimanakah generasi tahfiz yang ingin kita bina? Generasi hufaz, generasi penghafaz Al-Quran yang bukan saja menghafaz 30 juzuk Al-Quran, tetapi mereka juga mempunyai keupayaan menguasai pelbagai disiplin ilmu dan mempunyai kemahiran dalam pelbagai aspek teknikal dan juga vocational mengikut kecenderungan dan keupayaan pelajar itu. Sebab itu di bawah dasar peringkat tahfiz negara dulu, kita ada pelbagai aliran. Ada aliran profesional, ada aliran agama, ada aliran vocational, yang mana hasrat kerajaan Barisan Nasional terdahulu melalui dasar peringkat tahfiz negara, kita tidak mahu adanya drop out daripada sistem pendidikan negara di kalangan mereka yang masuk dalam arus tahfiz. Dan yang kedua, kita nak pelajar-pelajar tahfiz ni juga dapat mampu menyumbang kepada pembinaan negara bangsa pada masa akan datang. Dan bagaimana mereka boleh menyumbang? Ialah dengan mempersiapkan diri mereka dengan pelbagai disiplin ilmu mengikut keupayaan masing-masing. Maknanya mereka yang kita nak lahirkan adalah generasi yang seimbang, bukan saja menghafaz 30 juzuk Al-Quran, tetapi juga mempunyai keupayaan dalam menguasai pelbagai ilmu profesional, vocational, teknikal mengikut keupayaan pelajar-pelajar tersebut. Sebab itulah kita pernah meletakkan sasaran dalam tempoh 30 tahun kita nak melahirkan 125,000 hufaz profesional. Dan ini saya kira kalau diteruskan oleh kerajaan yang sedia ada, dia bukan bersifat politik pun. Kalau kerajaan yang ada hari ini nak mengambil mileage pun tidak ada masalah, kerana bukan, ini above partisan, ini above politik. Yang kita nak lahirkan adalah generasi yang dapat menyumbang kepada negara pada masa akan datang.